Hai, assalamualaikum. Saya nak buat satu apa tu? Apa tu? Okeylah. Kalau di China dia ada baju halimanan, kita orang Kelantan, ya. Ialah Kelantan pun ada baju halimanan. So, nak saya tunjuk. Ya, baju halimanan. Nampak tak? Saya nak kan? Nampak? Ya. Kalau dia orang boleh buat baju halimanan, kita orang Malaysia, ramai orang Kelantan pun boleh buat baju halimanan juga. Okey, itu saya pakai dulu. Ta-da!